Wah, ramai. Ui. Ini kau ajar kita kan? Yeah. Wow, Aish nak pergi bagi makan kan? Dia okey bang, tapi kalau time dia marah memang sakit. Yeah, dia kalau marah bagus. Kalau dia gigit, saya rasa semua paksa untuk pegang. Yeah. Oh. Ha. Paksa sebab apa? Dia kalau gigit tembus. Saya banyak kan gigit. Aduh. Oh, dia gigit. Sakit tak? Sakit. Okey dah, jom. Okey, dapatlah hadiah. Kita nilai. I say me got a small war. Ask me I wake up, now she did my mind don't.